Let's go balik kampung. Kenapa bawa macam macam tak sedap dia ni? Jangan cari sesuatu minyak sekejap. Ada. Alah, tak pancik nak kena. Tahu tak sekarang Dash Lady tengah buat kontes and korang boleh menang pelbagai hadiah yang menarik. And nak join senang je, korang boleh refer dekat caption I, okay? Balik kampung.